Shalom. Bertemu kita sekali lagi dalam ringkasan pelajaran sekolah Sabat, pelajaran yang kedua, suku tahun kedua, tahun 2024. Jika ini adalah pertama kali Anda menonton video ini, kami mengundang Anda untuk tekan like, share, dan subscribe pada channel ini serta tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video untuk pelajaran sekolah Sabat berikutnya. Sebelum kita mulai, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, bantu kami untuk dapat memahami pelajaran yang disediakan untuk kami pelajari pada minggu ini, agar kami dapat menerapkannya di dalam hidup kami. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Teman penonton yang dikasihi Tuhan, topik pelajaran kita minggu ini ialah isu utama, kasih atau sikap mementingkan diri. Sebagaimana yang kita maklum, tema pelajaran kita pada suku tahun adalah berdasarkan pada buku The Great Controversy, atau kemenangan terakhir, dengan merujuk beberapa ayat dari kitab suci. Tahun 70 Masehi menandakan berakhirnya Israel sebagai sebuah negara. Walaupun Rom yang telah memusnahkan Yerusalem dan Bait Suci, namun kuasa lain juga turut terlibat dalam perang itu. Pada satu pihak, Satan menghasut Israel untuk menolak Mesias, dan kemudian menuntut haknya untuk membinasakan bangsa itu. Melalui kuasa Rom dia berjaya memusnahkan Yerusalem. Namun, sebaliknya, Tuhan berulang kali memberi amaran tentang akibat daripada menolak dia dengan menangguhkan pelaksanaan hukuman dan menyediakan satu umat, yaitu sebuah pergerakan gereja, untuk mengambil obor kebenaran dan menerangi dunia dengan mesej kasih Tuhan. Ayat hafalan kita diambil dari Yesaya 41 ayat 10 yang berbunyi, "Jangan takut kerana aku menyertai kamu. Jangan cemas kerana akulah Tuhan kamu. Aku akan menguatkan dan menolong kamu, aku akan melindungi dan menyelamatkan kamu." Ayat ini menyampaikan satu pesanan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan kepada umatnya. Dalam ayat ini, Tuhan menegaskan bahwa tidak ada alasan untuk takut karena Dia akan menyertai dan menguatkan umatnya. Tuhan menjanjikan bahwa Dia akan menjadi Tuhan mereka, menopang dan menolong mereka dengan tangan kanannya yang kuat. Pesanan ini juga mengajarkan kita untuk percaya bahwa Tuhan selalu ada bersama kita dalam setiap situasi, dan dengan iman kepadanya, kita dapat mengatasi segala cabaran dan ketakutan yang mungkin akan kita hadapi. Bermula pada hari Ahad, kita melihat Juru Selamat yang patah hati. Dia berseru di dalam Matius 23 ayat 37 katanya, "Yerusalem, Yerusalem, kamu membunuh nabi dan merejam utusan Tuhan. Sudah berapa kali aku ingin mengumpul anak-anakmu seperti seekor ibu ayam mengumpul anak-anaknya di bawah sayapnya, tetapi kamu tidak mahu." Yesus menangis ketika dia mendekati Yerusalem. Dia tahu bahwa mereka akan menderita akibat dari penolakan mereka yang degil terhadap panggilan kasih Tuhan. Dia menangis karena tragedi itu sebenarnya boleh dielakkan. Rencana Tuhan adalah agar setiap orang beroleh hidup yang kekal. Sejarah memberitahu kita bahwa orang Yahudi memberontak terhadap Rom pada tahun 66 Masehi, namun pada tahun 70 semuanya berakhir. Jenderal Titus telah memusnahkan Yerusalem dan Bait Suci. 1 juta orang Yahudi telah terkorban. Namun, sejarah tidak memberitahu kita bagaimana Satan telah menghasut orang Yahudi untuk memberontak, dan orang Rom untuk membalas dendam. Kemusnahan Yerusalem adalah pekerjaan langsung oleh Satan. Dengan berpaling dari sumber kehidupan, bangsa Israel berada di bawah amarah musuh yang hanya mencari kehancuran dan kematian untuk mereka. Pada Isnin, melalui tajuk, umat Kristian dipelihara oleh takdir ilahi, kita membaca ayat dari Yesaya 41 ayat 10 yang berupa ayat hafalan kita yang berbunyi, "Jangan takut kerana aku menyertai kamu. Jangan cemas kerana akulah Tuhan kamu. Aku akan menguatkan dan menolong kamu, aku akan melindungi dan menyelamatkan kamu." Dalam kasih-Nya, Tuhan telah memberi peluang kepada umat-Nya untuk menyelamatkan diri mereka. Tanda tentang pengepungan Yerusalem telah digenapi pada tahun 66 apabila Gaius Castius Gallus, ketua tentara Rom telah menghentikan pengepungan ke atas Yerusalem dan ini telah memberikan peluang kepada umat percaya untuk melarikan diri ketika Yerusalem dibiarkan tanpa kawalan. Namun kemudiannya,
Maharaja Nero telah mengutus Jenderal Vespasian untuk memadamkan pemberontakan oleh Yahudi, dan pengepungan ke atas Yerusalem berterusan hingga tahun 70 Masehi. Tuhan telah melindungi anak-anaknya, tetapi pada tahun-tahun berikutnya, ramai di antara mereka yang terkorban oleh kerana kesetiaan mereka. Soalan, mengapakah ada beberapa yang dilindungi sementara ada yang lain tidak, tetap merupakan suatu misteri. Tajuk kajian kita pada hari Selasa ialah, setia di tengah penganiayaan. Kita dahului dengan membaca ayat dari Kisah Para Rasul 8 ayat 3 yang berbunyi, Saul berusaha untuk menghapuskan jemaah, dia memasuki setiap rumah dan menyeret keluar lelaki perempuan lalu memasukkan mereka ke dalam penjara. Permulaan perkembangan gereja Kristen benar-benar penuh dengan harapan, jumlah yang bertaubat mencecah ribuan jiwa, umat percaya berkhutbah dengan penuh kuasa dan semangat. Namun, musuh telah menjadi resah. Pertama, mereka mengancam umat Tuhan, disusuli dengan hukuman dan akhirnya gerakan pembunuhan ke atas umat Tuhan. Susulan dari penganiayaan yang dimulakan oleh Saulus, maka para murid itu telah tersebar dan menyebabkan kebenaran itu bersinar dengan lebih terang di seluruh dunia yang dikenali pada ketika itu. Yesus telah memberikan gerejanya suatu amanat dan kuasa untuk meneruskan pekerjaannya. Tiada kuasa, fisikal atau rohani, boleh menghalang kemajuan perhabaran Injil. Seterusnya, pada hari Rabu, topik kajian kita ialah menjaga masyarakat, yang berbicara mengenai keadaan umat Kristen yang mula-mula. Kisah Para Rasul 2 ayat 44 dan 45 berkata, ketika itu semua yang beriman tetap bersatu dan berkongsi segala yang ada pada mereka, serta menjual harta benda mereka lalu membahagikannya antara mereka menurut keperluan seseorang. Kesan kuasa pada Injil terhadap kehidupan orang Kristen yang awal ialah, mereka tetap percaya kepada doktrin Yesus, mereka yang memiliki karunia menyembuhkan orang sakit, mereka memiliki semua perkara yang sama, mereka berkongsi apa yang mereka ada dengan mereka yang memerlukan, mereka mengadakan pertemuan awam, mereka mengadakan pertemuan di rumah, dan merayakan perjamuan kudus, mereka hidup dalam sukacita dan kesederhanaan hati, dan mereka memuji Tuhan. Sebagai duta Kristus, mereka meniru tabiat Yesus dengan berbuat baik menyebabkan mereka mendapat kebaikan dari seluruh kota. Sama seperti pada masa itu, gereja pada hari ini mesti memiliki ciri-ciri kasih orang Kristen terhadap satu sama lain, dan bersikap prihatin terhadap komuniti mereka. Akhir sekali, pada Kamis, topik kajian kita ialah, warisan kasih. Yohanes 13 ayat 35 berkata, daripada sikapmu yang saling mengasihi itu, semua orang akan tahu bahwa kamu muridku. Setiap pihak yang terlibat dalam konflik kosmik mempunyai ciri-cirinya tersendiri, sifat ialah Satan membenci dan memusnahkan, sifat Tuhan ialah mengasihi dan memulihkan. Jika kita mengikut Tuhan, kita akan menunjukkannya melalui kasih yang ditunjukkan kepada orang lain. Umat Kristen pada abad kedua dan ketiga mengamalkan kasih sayang yang tidak mementingkan diri sendiri, yang ditunjukkan semasa dua pandemik besar, tahun 160 Masehi dan tahun 265 Masehi, di mana mereka melayani tanpa mengambil kira keselamatan diri mereka sendiri. Semua usaha mereka adalah untuk membawa kemuliaan kepada Juru Selamat mereka, Yesus Kristus. Untuk mengakhiri, saya membaca petikan pena inspirasi, yang berbunyi, adalah menjadi satu keistimewaan bagi setiap jiwa untuk menjadi saluran hidup yang melaluinya Tuhan dapat menyampaikan kepada dunia harta kurnia rahmat-Nya. Yaitu, kekayaan Kristus yang tidak dapat diterokai. Tidak ada apa-apa yang sangat diingini oleh Kristus sebagai agen yang akan mewakili kepada dunia roh dan tabiat-Nya. Tiada apa-apa yang sangat diperlukan oleh dunia selain satu pernyataan melalui kemanusiaan kasih Juru Selamat. Seluruh surga sedang menunggu saluran yang melaluinya minyak suci boleh dicurahkan untuk menjadi kegembiraan dan berkat kepada hati manusia. Sekian, semoga ringkasan ini serba sedikit telah membantu Anda semua untuk membuka pemahaman terhadap pelajaran kita pada minggu ini. Shalom, dan selamat membahas pelajaran sekolah Sabat untuk minggu ini.